Mayat seorang daripada mangsa yang dikeluarkan dari dalam selut lumpur itu sudah mengembung, reput dan dipenuhi ulat. Demikian kata pegawai logistik Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM Hidayat Abdullah yang turut sama membantu mencari mangsa korban gempa bumi dan banjir lumpur di penempatan Petobo Palu. Dalam operasi jam 11 pagi Jumaat, beliau bersama Naib Presiden MAPIM Dr. Ahmad Sani Arabi Al-Kakhiri dan Pegawai Angkatan Pertahanan Awam APM Kapten Nik Abdul Aziz Nik Muhammad menyertai puluhan anggota sukarelawan tempatan Palang Merah Indonesia PMI dan Tentera Nasional Indonesia TNI mencari baki mayat mangsa di tapak tragedi itu. Hidayat berkata bau busuk mayat mangsa menusuk berikutan tubuh lelaki berusia 30-an itu dalam keadaan terendam di dalam lumpur hitam. Sementara itu, 10 lori membawa penuh kit makanan hasil sumbangan rakyat Malaysia akan mula dihantar dan diedarkan ke kawasan bencana di wilayah itu bermula Ahad. Naib Presiden Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM Dr. Ahmad Sani Arabi Al-Kakhiri berkata, bantuan itu membabitkan beras, mi segera, minyak masak, biskut dan pelbagai keperluan lain. Menurutnya, bantuan itu amat diperlukan mangsa bencana di Palu, Sigi dan Donggala di Palu yang masih terkesan dengan bencana gempa bumi, tsunami serta banjir lumpur yang berlaku. Pihak MAPIM telah pun membuat keputusan untuk segera kita membantu dari sudut SAR, Search and Rescue. Dan yang keduanya adalah kita terus akan initiate Dapur Malaysia pada besok hari yang akan memberi makan kepada relawan SAR dan juga pelarian-pelarian yang rumah mereka total collapse. Kita jangkakan sehari kita akan bagi bantuan makanan sebanyak 10,000 orang selama 10 hari. Dan insyaAllah pada hari Ahad ini bantuan 10 kontena akan mula diagihkan kepada pelarian-pelarian di Donggala dan juga di Palu.